Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan kelas kita pada pagi ini dengan membaca umur kitab al fatihah Bismillahirrahmanirrahim. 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 Al Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik Yamidin. Iyaka na'bud wa iyaka nasta'in. Ihdina surat al-mustaqim. Surat al an'amta alaihim ghairin ma'udhubi alaihim Amin. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbi ajmain. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami dan kasihilah mereka sebagaimana ketika kecil. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat untuk diri kami, keluarga kami, agama kami, bangsa kami dan negara kami. Ya Allah ya Tuhan kami berilah kepada kami kejayaan di dunia dan di akhirat. Ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah kami orang-orang yang bersyukur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. rabbil alamin. Ya alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu taala. Kita dapat ya eh, meneruskan kelas kita pada pagi ini untuk kelas yang kedua bagi minggu yang ke-13 ya. Yeah. Okey, jadi uh, sebagaimana yang kita janjikan pada hari Ahad yang lepas ya. Yeah. Jadi pagi ni kita akan uh, berbincang tentang jawapan yeah, kepada soalan iaitu soalan peperiksaan semester lepas ya. Yeah. Jadi untuk itu kita kita tengok sekali lagi sekali lalu yeah, soalan soalan tersebut ya, yeah, soalan semester lepas kemudian kita akan Bincangkan jawapan dia lah. Okey jadi ini dia kertas soalannya. Kita tengok soalan yang kelima terus. Okey jadi dalam soalan itu kita ada dua company Aman dan Damai. So uh, statement of profit or loss 31 Disember 2020. Okey kat situ ada revenue, cost of sale, admin expense, selling and distribution, finance cost. Okey kemudian kita ada gain on disposal of machine kat situ. Ada income Okay, kemudian uh, statement of changes in equity kita ada retained profit brought forward retained profit for, uh, profit for the year dividend paid uh, dividend paid ni kita dah cerita juga hari tu dividend paid of parent dividend paid of subsidiary ada dua okey kemudian ini kita dah ada hari tu 80% ordinary share dan 40% preference share acquired by the parent. Okay. Kemudian kita ada the subsidiary sold goods to parent. Okay, subsidiary sold goods to parent. Yang mana dia adalah merupakan intercompany sale, intercompany purchase. Dan bakinya 2 million ni. Okay, kita kena kali dengan percentage of uh, markup ya untuk kita dapatkan unrealized profit. Kemudian nombor tiga uh, unrealized profit untuk mesin. Okey dan dekat situ ada juga over provided depreciation. Kemudian aman has not yet recorded dividend from damai. Okey damai dah declare dividend. Okey tapi aman belum lagi recordkan dia punya dividend. Dividend telah ada dalam statement of changes in equity kat sini 600 dan 400 tu Kemudian nombor 5 Impairment test on goodwill Recommended 1.2 million impairment For the year ended 31 December 2020 Kemudian nombor 6 Calculation of NCI is based on uh, Proportionate share of Fair value of net asset of subsidiary So required dua perkara ni lah ya yeah consolidated statement of profit or loss and other comprehensive income dan juga ya yeah, consolidated statement of changes in equity. So, kita tengok jawapan dia pula. Okay, jadi dari segi jawapan dia, kita follow step by step dia. So, untuk statement of profit or loss ni, kita tak perlu nak calculate goodwill semualah. Ya, yeah, kita tak perlu nak calculate goodwill semua. Tetapi, uh, kita kena, kita kena buatlah sedikit working eh. Di mana tempat-tempat yang kita perlu ada working, kita tunjukkanlah working untuk kitalah. Yeah. Untuk kita dan juga untuk examiner. Sekiranya examiner tengok jawapan, kadang lain jawapan dia. Tapi mungkin working dia betul. Uh, jadi kita boleh terima lah. Ada yeah. uh, working dia betul. Okey, kita tengok. Uh, mana solution dia. ya. Okay, eh. Jadi untuk a uh, soalan SOPL ni saya telah mengingatkan, ya, eh, telah mengingatkan supaya ya eh, sekurang-kurangnya eh, kalau kata kita tak cukup masa ke ataupun kita panik ke ataupun kita blackout ke, sekurang-kurangnya kita salin semula jawapan. Eh, so, kita salin semula soalan eh, kita salin semula soalan. Uh, tapi janganlah macam soalan betullah, ya. Eh. Kita campur campur macam itulah, maksud saya. Jadi Okey, jadi untuk uh, kita punya bahagian A, soalan A, kita kena prepare statement of profit or loss. Eh? Consolidated statement of profit or loss. ya, yeah? And other comprehensive income for the year ended 31 December 2020. Okey, jadi kita nak tengok yang pertama sekali adalah turnover ataupun revenue kita. Yeah? Okay. Jadi turnover ataupun revenue kita ni, kita akan bermula dengan kita campurkan revenue of the parent and revenue of subsidiary. So, revenue of the parent is 61,600. Revenue of subsidiary is 47,000. Okay. Kemudian, kita ada intercompany sale, 24,000. So, we minus intercompany sale, 24,000. Jadi, kat sini kalau katakan kita tak ingat ada intercompany sale pun, kita dapat markah dah untuk jadi kita campur ni 61,600 plus 47,000 ni kita dah dapat satu tick lah. Maknanya kita dapat setengah markah. Ya, setengah markah lagi adalah untuk intercompany sale. Jadi kalau seboleh-boleh sebaik-baiknya ingatlah. Kita kena ingat dan kita dapatlah satu tick lagi. So dapat satu markah di situ. Hmm. Dan sebenarnya dia satu tick satu markah untuk yang ni. Ya, untuk statement of profit or loss ni satu tick satu markah tuan setengah markah. Okey, jadi besar nilai dia tu. Okey, kemudian uh, kita ada cost of sale. Cost of sale is cost of sale of the parent plus cost of sale of subsidiary. Okey, cost of sale of the parent plus cost of sale of subsidiary 16800 plus 12600. Okey. So kalau lupa inter company purchase pun kita masih dapat markah lagi. Uh, tapi kalau boleh jangan lupalah inter company purchase. Amount yang sama ya yeah. satu pihak dia jadi sale satu pihak dia jadi purchase so kita eliminate dua-dua sale kita eliminate purchase kita eliminate Okay. kemudian untuk cost of sale ni ada tambahan satu lagi iaitu unrealized profit on closing inventory ya yeah. unrealized profit on closing inventory kita kena campur jadi kita kena campur kalau kita confuse nak campur ke nak tolak nak campur ke nak tolak nak campur ke nak tolak nak kita kena tengoklah yang depan ni. Intercompany purchase kita tolak. Kenapa unrealized profit pun nak tolak juga? Haa macam tu. Jadi kita soal balik. Jadi supaya kita tak silap. Kadang kita dah dapat calculation dia 400 ni. Tapi kita tolak pula 24,000 tolak 400. Jadi tak dapat markah untuk tolak tu. So kita kena ingat ni bila kita dah tolak kat sini. Maka unrealized profit kita campur balik dalam uh, closing stock. Eh? Campur balik, campur balik bukan dalam closing stock. Campur balik dalam cost of sale. Sebenarnya kita tolak dalam closing stock. Dan closing stock ni sebenarnya dalam cost of sale dia dia tolak. Ha, dia tolak. Jadi untuk mengurangkan uh, cost of, untuk mengurangkan kita punya uh, closing inventory kita kena campur balik kita punya cost of sale. Ini yeah, cost of sale ni basic sangat daripada Pak Wan dulu. Ini yeah, cost of sale ni. Formula dia, ya, yeah, opening inventory plus purchases minus closing inventory. Jadi dia bukan plus plus plus. Yeah, opening plus purchases minus closing inventory. Bukan opening plus purchases plus closing inventory. Ha, jadi sebenarnya closing inventory ni ada di dua tempat ni. Eh. Ha jangan makin confuse pula nanti saya cakap macam ni. Closing inventory ni ada dua tempat. Satu tempat dekat cost of sale, satu tempat lagi dekat segment of financial position. Jadi sebab itulah ya yeah, kita kena tahu eh yeah, cost of sale ni terdiri daripada opening inventory plus purchases minus closing inventory. Okey. Jadi disebabkan tadi kita ada intercan purchase purchases 24000 kita tolaklah tekan di purchases dan unrealized profit 400. Okey. 400000 Unrealized profit ni macam mana kita dapat? Ya. Yeah. Caranya adalah empat uh, caranya adalah uh, 2 juta 2 juta kali dengan 25 bagi 125. Eh, 2 juta kali 25 bagi 125. Jadi kita bolehlah letakkan note kat bawah tu. Working kita lah eh. Kalau kita nak buat working kat sini. Working di sini bawah ni. Boleh buat banyak working macam mana. Banyak macam mana working pun kita boleh kita boleh buat eh. Jadi working. Okey working URP. URP inventory. URP inventory sama dengan 2 million kali 25 bagi 125 sama dengan 400 ribu. Okay. Okay. Okay, kemudian kita pergi kepada item yang ketiga iaitu admin expenses. Yeah, admin expenses. So, admin expenses macam tu juga kita campurkan parent dan subsidiary. So, parent RM10 juta, subsidiary RM11 juta 600 ribu. Okay. Jadi kalau kita dah letakkan thousand sign dekat atas ni, kita boleh sebut je kat sini 10,000 dan 11,600. Okey. Kemudian admin expense ni kita akan tolak dengan over provided depreciation. Yeah. Over provided depreciation tadi kita ada ada satu aset yang telah dijual. Yeah. Siapa jual kepada siapa aset tadi. Kemudian terlebih ataupun diambil keuntungan unrealized profit. Jadi under less profit untuk jual uh, property plan equipment ni tak ada dia punya adjustment dalam SOPL. Tetapi dia punya depreciation ada adjustment. Uh, depreciation dia ada ada adjustment. Jadi depreciation dia over provided. Bila over provided kita kena tolak. Jadi macam mana kita dapat 100 ni? Jadi macam mana kita dapat 100 ribu over provided depreciation? Okay. Ada sesiapa yang ingat? In 2020, damai sul a machine tu aman. Damai sul machine tu aman. Yeah. Sebanyak uh, profit dia RM500,000 keuntungan dia. RM500,000 kemudian dia punya uh, percentage of depreciation adalah 20%. Yeah, percentage of depreciation adalah 20%. Jadi, kita boleh tunjukkan kat situ unrealized profit on machine. Okay, working. Under. Over. Over. Provided. Depreciation. Sama dengan. Lima ratus ribu. Kali dua puluh dan 100,000. Okey, so 100,000 kita tolaklah daripada kita punya total admin expenses. Sebab apa? Sebab over uh, over provided depreciation. Okey. Seterusnya. Eh, uh, seterusnya impairment of goodwill kita tulis saja kat situ. Kita dah uh, diberitahu dalam soalan, straightforward impairment of goodwill 1.2 million. Kemudian selling and distribution expenses tidak ada adjustment kita campurkan saja parent dengan subsidiary finance cost tak ada adjustment campur saja parent dengan subsidiary gain on sale of machine ha ni dia ya yeah. gain on sale of machine kat sini jadi disebabkan ada gain on sale of machine dicatatkan ha kalau tak catat kita tak perlu nak kita tak perlu nak buat adjustment saya kata tadi tak ada adjustment tetapi dicatatkan Ha, apabila ada catatan gain on sale of machine. Kita tengok dalam akaun siapa ada gain on sale of machine. Dua-dua ada gain on sale of machine. Tapi siapa yang jual? Yang jual adalah damai. So, kita kita tolak dia punya gain on sale of machine tu dalam akaun damai. Eh. Jadi, 2800 campur -500, 500 tolak dengan 500. Yang tinggal adalah 2800. Okey. Seterusnya, dividend income not yet recorded. Ya, yeah. dividend income not yet recorded. Mana dividend income ordinary pun belum catat, preference pun belum catat lagi. Jadi, apa yang kita nak buat? Kita boleh memilih salah satu. Sama ada kita nak catat ataupun kita tak nak catat. Nah, tapi pilihlah untuk catat, ya. Yeah. Pilihlah untuk catat. Okey. Sebab jawapan dia kosong, Eh, Pilih untuk catat. Okey. So, uh, Berapa banyak ordinary dividend yang akan diterima oleh uh, Aman daripada Damai? Ya, yeah, berapa banyak dividen yang akan diterima oleh uh, Aman daripada Damai? Kita okay, tadi Damai, uh, Aman acquire 80%. Aman acquire 80% ordinary share of Damai. Nah, lepas tu Damai dibayar dividend sebanyak 600 ordinary. Jadi 80% kali dengan 600 ya yeah, sama dengan 400. Nah, ha, jadi kalau kita nak tunjuk boleh juga kat sini. Okay. King pula. Okay. Yeah. Working ni sebenarnya biasanya saya nampak kan lah student yang rajin ni dia working dia buat dulu kan. Untuk menjawab soalan tu dia banyak working dekat atas lepas tu dia buat uh, okay, dia buat dia punya SOPL lah. Cuma saya bagi saya untuk nak mengurangkan masa okay, kita tak payah buat working banyak-banyak dulu kita buat dulu dia punya format ni Masukkan, masukkan, masukkan semua dulu. Lepas tu benda yang uh, sepatutnya kita tambah tu baru kita buat working. Sebab working ni pun take time juga. Ya. Yeah. Working ni. Okay, working ni take time lah. Ya. Yeah. Take time. Jadi, okay kita buat working untuk apa ni? Ordinary dividend. Okay. Dividend ni. Eh. Jadi. Tidak tahu dah dia bayar 600, so, 600 ribu kali dengan 80% sama dengan 480,000. Okay, preferen pula. dengan 40%. So kita dapat 160. Okey, jadi dua-dua tu kita kita catat kemudian kita eliminate. Ya. Yeah. Kita catat mana kita recognize dia 480 tapi lepas tu kita eliminate 480. Begitu juga dengan preferen, kita catat 160. Kemudian, kita tolak 160. Ha, jadi, walaupun jawapan dia kosong, kalau ada markah lebih, kita akan bagi markah satu markah di sini. Jadi, ada beza tak orang yang tulis dengan tak tulis? Okay, ada ya, eh, kalau especially ada markah yang tak tulis tu, jawapan tetap betul, tapi dia tak dapat, tak dapat satu tick kat sini lah. Ha, siapa yang tulis, jawapan dia betul juga. Dia dapat satu lebihan tick untuk dia. Okey. Kemudian ada income, tak ada apa-apa adjustment. Ada income 2200 campur 2800. Seterusnya kita dapat profit before tax. Okey, 44450. Seterusnya taxation, campur saja taxation of the parent and subsidiary 16180 dan akhir sekali kita dapat profit after taxation eh 28270. Okey. Dan seterusnya kita buat profit attributable to minority holders of the parent and NCI. Eh, jadi NCI inilah yang kita nak calculate ya. Yeah. Profit attributable to NCI ni kita nak calculate kat sini. Okay. Jadi profit attributable to NCI ni kita akan ambil profit daripada soalan. Profit of subsidiary, profit after tax of subsidiary as per question. Jadi damai punya profit dalam soalan. So dalam soalan ni kita tak payah fikir ambil saja. 9900. Okey, 990 kat situ. Kemudian kita adjustlah dengan URP tadi. Kita ada dua URP. Nah, kita adjust dengan URP. Jadi URP inventory tadi 400, URP machine 500 dan depreciation overcharge ataupun over provided depreciation jadi 100. Okey, ada tiga item intercompany tadi yang yang dibuat oleh uh, dibuat oleh damai. Ya, yeah, tiga-tiga ini memang ada dalam damai. So selepas tolak dan campur kita dapat kita punya um, kita dapat kita punya apa tu? Ah, ha, satu lagi, kita ada preference. Kita ada preference dividend tadi. Ini yeah, preference dividend. Preference dividend adalah uh, dalam statement of changes kan? Ha, jadi Walaupun dia dalam statement of changes, untuk calculate non-control interest kita kena masukkan uh, preference dividend. Jadi kita tolak sekali preference dividend. So preference dividend ni 400, uh, kita siap-siap kali dengan 60%. Eh. 60% ni adalah percentage of NCI untuk preference preference dividend. Jadi 400 kali dengan 60%, 240. Eh, kita dapat tadi 160, NCI dapat 240. Okey, dan last sekali baki profit selepas tolak semua sekali itu yang ni kita panggil profit available for ordinary shareholders 8700 ni kali dengan 20% iaitu percentage untuk NCI bagi ordinary share. So kita dapat 1740. Jadi sekarang ni totalnya total NCI is 1980. Ya yeah, 1980. Okey, 1980 ya. Jadi 1980 ni kita bawa semula masuk dalam consolidated statement of profit or loss and other comprehensive income. Kita tolak daripada 28270. Ya, yeah. kemudian bakinya adalah equity holders of the parent ni yeah. 26290. Habis soalan bagian 1. Soalan A kita dapat 20 markah. Ya, yeah, kita dapat 20 markah. Soalan bahagian B, bahagian B adalah statement of changes in equity. Jadi statement of changes in equity ni kita untuk setiap item yang bertanda tu, mana kita akan bagi uh, setengah setengah markah. Ya, kita akan bagi setengah markah. Okey. Jadi kita tengok kat sini eh. Ya. Okey. Untuk dapatkan opening opening balance of profit dan juga opening balance of non controlling interest okay, untuk dapatkan uh, opening balance ataupun balance brought forward eh balance brought forward untuk uh, retain profit dan juga untuk non control interest kita pergi pada working day dulu di di bawah eh so profit brought forward macam mana kita nak dapatkan amount day profit brought forward retain profit brought forward okey Ah ha, kita gunakan retain profit of aman as per question jadi aman punya profit dalam soalan brought forward adalah 15120 Damai pula 11480 Okey, tetapi untuk damai kita kena tolak dengan pre-acquisition profit ataupun profit on the date of acquisition ni eh, sebanyak 7500 Ah ha, 7500 eh. Jadi 11480 tolak 7500 sama dengan RM3,980 kali dengan 80 peratus kita dapat 3184 3184 jadi 15120 campur 3184 sama dengan 18304. Okey, nanti kita bawa masuk dalam statement of changes in equity. Yang berikutnya. Okey, untuk NCI pula. ya, yeah. NCI ni, uh, NCI untuk dapatkan NCI brought down ni, kita akan tengok ordinary share pada tarikh 1 Januari 2020. Jadi berapa banyak ordinary share of damai? Dia ada 980,000. Kali 20% sama dengan 196. Ini ya, 196,000. Kemudian retain profit brought forward. Pada tarikh yang sama. 11,480. Ya, 11,480. Kali dengan Uh, 20% kali dengan 20% dapatlah 2296. Kemudian ada reserve. Kita ada ada reserve ni. Eh? Ada reserve 2,500 kali 20% sama dengan 500. Dan ada preference share. Preference share 60% dimiliki oleh NCI. Jadi totalnya adalah 201,796. So 18,304 dan 20,796 ni kita bawa masuk dalam statement of changes in equity sebagai balance brought down kemudian kita masukkan profit for the year eh kita masukkan profit for the year yang kita dah kira dalam SOPL tadi 26290 untuk group 1980 untuk NCI kemudian kita tolak dengan payment of dividend Okey, untuk parent 1800 ya yeah untuk subsidiary tadi adalah amount eh amount yang dibayar kepada NCI jadi amount of ordinary dividend yang dibayar kepada NCI sebanyak 120 dan preferred dividend 240 so NCI kita menjadi 203416 okey 203416 jadi habislah kita punya jawapan eh untuk soalan 5 Okay. Jadi kita bincang kalau kita cuma buat jawapan saja 30 minit dah cukup dah. Ha, tapi kita sebenarnya kita dah bincang soalan dia pada hari Ahad. Jadi memang 30 minit ni dia mengambil masa 30 markah ni mengambil masa 50 minit lah sebenarnya ya. Jadi formula untuk kita nak dapatkan berapa minit ni 30 minit kali 1.8. Ha, jadi kita memerlukan 54 minit untuk menjawab soalan ni. Masa yang sah untuk menjawab soalan ni adalah 54 minit. Jadi kalau lebih daripada itu maknanya kita kena cepat-cepatlah berpindah ke soalan lain. Jadi okey, saya nak ingatkan uh, di sini apabila kita nak jawab soalan ni uh, kita boleh kita boleh saja nak jawab soalan 1 dulu, soalan 4 dulu, soalan 5 dulu. Jadi kita jangan jangan apa ni kita Uh, paksakan diri kita untuk menjawab soalan satu, lepas tu soalan dua, lepas tu soalan tiga, lepas tu soalan empat, lepas tu soalan lima. Jadi kita boleh pilih mana soalan dulu kita nak kita nak jawab. Ha, kita boleh jawab dulu soalan lima. Lepas tu kita nak jawab pula soalan satu. Dan lepas tu kita nak jawab pula soalan tiga. Lepas tu soalan dua. Kan? Lepas tu soalan empat contohnya. Ataupun soalan empat ni favorite. Eh? soalan apa biological asset. So kita nak jawab jawab dulu soalan 4. No problem. Mungkin kita boleh siap soalan 4 dalam 10 minit. Ah, uh, mungkin soalan tu boleh siap dalam masa 10 minit. So kita kita jawab dulu soalan mana yang kita nak nak jawab eh. Jadi kita tidak terikat dengan nombor tu cuma jangan lupa kita letakkan nombor pada pada jawapan. Okey. Jadi pada kali ini Uh, jawapan, uh, ataupun, uh, eh jawapan ataupun peperiksaan ni peperiksaan akan dibuat di bilik peperiksaan. Uh, jadi uh, apa ni skrip jawapan akan diberi. Dan uh, student hanya perlu bawa kalkulator yang ada bateri dan pen yang ada jawat. pembaris. Ya. Yeah. Pensel kalau perlu nak buat garisan-garisan dan sebagainya. Jadi yang lain-lain tu tak perlu dibawa lah untuk subjek accounting ya. Eh? Okey. Okey, jadi uh, itulah dia uh, jawapan untuk soalan ini, ya. Yeah? Sebenarnya saya ada ada juga satu lagi soalan eh. Jadi mungkin pada hari ini kita sempat tengok soalan saja untuk soalan yang tersebut. Tak apalah, saya rasa kita tak apa. Kemudian hari Ahad nanti tak ada kelas pula, ya. Eh? Sebab raya. Raya Haji. Jadi jadi mungkin awak boleh fikirkan bila nak ganti eh, untuk yang raya haji itu. Ataupun atau nak ganti ke tidak tapi insyaallah yang kelas hari hari Rabu tu insyaallah ada lah. Kemudian kita tengok ni jadi sekurang-kurangnya kita tengok hari ni tengok soalan yang kedua iaitu soalan uh, sub paper eh soalan sub paper tahun ni juga Soalan sub paper. Okey, sekejap ya saya nak saya nak bagi soalan ni kat awak dulu sekejap. Okey, saya dah bagi soalan tu dalam grup WhatsApp eh. Okey. Jadi kita tengok soalan ni, soalan ni adalah soalan PLS and SUS, ya. Eh? The following are the statement of profit or loss and other comprehensive income and statement of changes in equity extract of the LS and SUS Berhad for the year ended 31 December 2021. Both companies were incorporated in Georgetown, Penang. Okay. Okay. Jadi, dia bermula dengan revenue. cost of sale gross profit admin expense selling expense and other operating income yeah. okey kemudian operating profit ah uh, lepas tu kita ada investment income jadi investment income ni ada kemungkinan besarnya investment income ni datangnya daripada uh, dividen daripada sus ya yeah. okay. kemudian kita ada finance cost Profit before tax, taxation and profit for the year. Diteruskan pula dengan statement, extract statement of changes in equity. Okay. Di situ ada balance breakdown of profit. Yeah. Balance breakdown of profit. Yeah. To profit for the year. Lepas ada transfer to general reserve. Lepas tu ada ordinary dividend ada preference dividend Okey lepas tu ada balance carry forward Additional information The following is the information on the share capital and debenture of PLS Berhad Okey the following is the information untuk the share capital and debentures of PLS Berhad and SUS Berhad. Okay, apakah maklumat yang ada? Ordinary share capital of PLS ada 5 million, SUS 2.5 million, reference share capital PLS 1.5 million, SUS 500,000 and 10% debentures, SUS 250,000. On 1st January 21, PLS acquired 4.5 million out of 5 million Ordinary shares of Sus Berhad. The acquirer had also purchased 62,500 10% debentures in Sus Berhad on the same date. However, none of the preference share capital in Sus Berhad was acquired. Okay. Jadi, daripada sini kita tahulah percentage untuk ordinary share adalah um, 90%. Untuk preference share, 0%. Untuk debenture, uh, 62%. 500 daripada total dia tadi berapa? Uh, total di atas tadi. Uh, 250,000. Okey. 62,500 daripada 500, uh, daripada 250,000. 2,500 bagi 250. sama dengan 25%. Okey. Jadi untuk ordinary tadi NCI adalah uh, sebanyak 10%. Untuk preference share NCI 100%. During the year TLS berhad sold inventories costing 1 million for 1.25 million to Sus Berhad. Sus Berhad had not sold any of these goods. Uh, jadi kat sini nombor 4 ni ada ada tiga tempat kita kena adjust. Okay, yang pertamanya adalah intercompany sale. Sebanyak 1,250. Yang kedua intercompany purchase. 1,250 juga. Dan yang ketiga unrealized profit. Ya, yeah, sebanyak 250,000. Nombor lima, at the beginning of the current year, SUS Berhad purchase a motor vehicle to be used for distribution purpose from BLS at 25,000 above its carrying value. This gain on disposal was included under other operating income. The motor vehicle has a remaining useful life of 5 years. Okay. Jadi maknanya kat sini uh, SUS beli daripada PLS. So PLS yang jual dengan keuntungan sebanyak 25,000. So 25,000 ni ada di catat di dalam other operating income. So kita kena eliminate lah unrealized profit on disposal of motor vehicle ni. Itu yang pertama. Yang kedua, over provided depreciation. Ni over provided depreciation dalam account PLS juga. Uh, maknanya dalam operating expenses ataupun admin expenses, kita kena kita kena tolak dia punya expenses sebab ada over provided depreciation sebanyak 25000 ya. Yeah, bagi dengan 5 tahun. 25,000 bagi dengan 5 tahun. During the current year, the lands of TLS were revalued upward by 200,000. This has not been reflected in the financial statement yet. Jadi nombor 6 ni, kita ada revaluation pada tahun semasa. Revaluation pada tahun semasa bukan tarikh acquisition. Jadi apa kita nak buat? Ini adalah merupakan ada comprehensive income eh iaitu revaluation surplus sebanyak 200000. So kita kena catatkan revaluation surplus ni dalam kita punya ada comprehensive income. Dan amount ini akan mengubah akan mengubah amount profit attributable tu dan controlling interest. Maknanya bila kita kira profit attributable tu non-controlling interest kita kira dua kalilah. Yang pertama kita nak kira profit after tax eh. yang kedua kita nak tengok apakah kesannya revaluation surplus ni dalam uh, NCI kemudian nombor tujuh at the end of the year an impairment test was conducted and the impairment loss of goodwill was estimated at 37,500 it is the group policy to value the non-control interest at its proportionate share of fair value of subsidiaries net asset on the date of acquisition. Jadi panjang ayat dia tapi sebenarnya straight forward lah ya. Dia bagi tahu dah dia punya amount of goodwill impact 37500 yang ni kita tolak saja sebagai expenses ya. Impairment of goodwill 37500. Okey. Seterusnya required Prepare the consolidated statement of profit or loss and other comprehensive income of VLS Berhad and its subsidiary for the year ended 31st December 2021 and also prepare the consolidated statement of changes in equity for the same date. Okay. Showing the retained profit and non-controlling interest. Column only. Show all workings. Ya. Yeah. 30. Markah. Okay. Jadi, Soalan kedua ni lebih susah ke lebih senang daripada soalan pertama tadi? Lebih kurang lah ya. Ada, ada yang lebih sikit, ada yang kurang sikit. Tapi lebih kurang beginilah soalan dia. Jadi soalan ni adalah soalan yang saya saya nak berikan pada awak ni untuk awak buat. Nanti masa kelas nanti insyaAllah kita akan kita akan bincang soalan ni. Jadi saya takkan bagi jawapan sekarang. Saya dah sebutlah jawapan-jawapan tadi tu. Eh, ya, saya dah sebut dalam uh, semasa membincangkan soalan ni, saya dah sebut nak buat apa, nak buat apa. Okay. So, okey. Uh, saya serahkanlah soalan ni pada awak untuk awak buat. Ya. Yeah. Dan nanti pada kelas yang akan datang kita akan bincang jawapan dia. So, saya harap awak buatlah soalan ni. Okay. Sebab awak pun banyak kerja juga tu, ya. Yeah. Uh, group assignment tu akan kena submit pada Lambat lagi tu kalau dah siap boleh submit. Eh, dah siap boleh submit. Kita punya apa? Group assignment tu adalah uh, kena submit by hand lah. Kecuali yang ada masalah untuk submit by hand boleh submit online. Eh, tapi semuanya tulis tangan. Okay, jadi ada apa persoalan nak tanya? Okey, mungkin kita ada kita ada apa? Ada apa, -apa soalan tak? Tak ada saya. Ada. So kita punya tajuk dah habis ni. Okey tak? Syukri. Apa saya? Okey tak? Okey. Okay. Bagaimana? InsyaAllah eh. Okey. Jadi yang lain-lain pun saya anggap okey lah. selalu yang menjawab Syukri. Adalah seorang dua lagi yang menjawab. Jadi. Uh, okey. Macam biasalah saya tanya Syukri je lah. Okey. So kalau tak ada apa-apa lagi. Kita akhiri kelas kita. Awal, awal sikit daripada hari ini. Ya. Yeah. Anis. Uh, sir, saya nak tanya, Sam ha? ni memang, memang confirm face to face eh? Yes. Uh, Ah uh, sebenarnya so jawab dalam uh, dalam macam macam orang sem satu sem dua sempat uh, sempat jawab dalam dewan. Uh -huh. Kalau macam saya kata tadi dalam bilik uh, dalam bilik peperiksaan tu maksudnya Sama uh, dalam, ]lah dewan. Dewan. Uh, dalam, dalam dewan. Ah dalam dewan peperiksaanlah mana-mana. Jadi kadang-kadang you akan dapat dewan yang besar sikit, kadang dapat bilik yang tapi saya diberitahu bahawa peperiksaan uh, bertulis ni akan diadakan di uh, BKSP. Ah BKSP ingat tak masa kita test hari tu? Oh ingat ingat. Ah tempat dia okeylah tu kan. BKSP oh. dengan aircon yang sejuk. Dia 3 jam tu kena bawa jacket lah Memang masa periksa tu sejuk sangat. Masa tak periksa dia tak oh, sejuk okay. sangat. Ah. Oh. Okey. Ada Halay. lagi soalan? Alright. Lagi Aiman Afiq Ada ke kat situ? Saya rasa. Ha. Tangan dah okey. Oh, alhamdulillah saya dah okeylah. Okey okay, boleh tulis dah. Ha ah, dah. Okay, okay dah. dah. Okay boleh lah. dah. Ha, jangan main bowling lagi. <laughs> tak ada sih. Ha, lepas peksa boleh main lagi. <laughs> okey, siapa <so> lagi <laughs> ni? Wan Aiman Daniel. Ada situ? Ada situ. Ada. Are you okay? Okay. Okay, Alhamdulillah. Fatin. Ada situ Fatin Amira? Okeylah. Tak perlulah mungkin saya tanya semua orang eh kita. Okey. InsyaAllah nanti kita jumpa lagi minggu depan. InsyaAllah kita sudahi dengan surah Wal-As. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asri insan insana lafi illa lazina amanu wa aminu salihat wa tawasabil haqq wa tawasabil sab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Welcome. Thank you. Welcome. Thank you, sir. Welcome.